Assalamualaikum dan hai, saya Pak Anda Racun. Kali ni kita akan tengok geng, separuh manakah prestasi Poco X3 GT yang baru sahaja dilancarkan dekat pasaran Malaysia. Phone ni dilengkapi dengan chip terbaru daripada MediaTek untuk kelas flagship, yang mana harga jualan dia ni bermula sekitar RM1199 untuk harga promosi lah. So dalam video ni geng, kita nak buat apa? Kita akan PUBG non-stop. Kita akan tengok sejauh mana prestasi dia, suhu, FPS dan segala isu yang bakal berlaku sekejap lagi. Kita akan tengok sama-sama. So adakah phone ni dapat survive dalam ujian gaming test kita? Jom kita mulakan pendedahan PUBG non-stop sekarang. Alright, kita dah pun masuk dekat dalam lobby. So apa yang kita nak buat sekarang sebelum kita teruskan pendedahan dekat Poco X3 GT ni, first kali kita akan tengok dulu setting kewajipan. Untuk bateri dah penuh 100%, untuk brightness dah setkan yang paling tinggi, auto brightness kita off kan, dan untuk gaming kita akan pakai mobile data bukan wifi. So saya pakai data ni daripada Unify Mobile. Dekat situ saya perasan dia punya coverage tu tak full bar. So misalnya tak ok nanti, saya akan tukar kepada DG balik lah, tengoklah macam mana. Next, kita akan buang dulu segala recent app. Kita akan tinggalkan PUBG sahaja. So, macam yang korang tahu, phone ni juga dilengkapi dengan features gaming macam yang ada dekat phone Xiaomi, Poco, Redmi. Untuk aktifkan tu, korang swipe saja di bahagian sisi kanan atas ataupun kiri. Untuk features tu pun standard je. Di bahagian atas tu ada FPS counter, ada screen recording, block notification, voice changer dan juga ada mode untuk tukar warna lah. Untuk grafik pula dekat sini, saya tahu korang mesti tertanya kan, phone ni support grafik apa? Sebab phone ni dia tak pakai chipset daripada Snapdragon, tapi daripada MediaTek. Dia bukan pakai MediaTek biasa geng. Ni MediaTek dia pakai ni level-level flagship juga, MediaTek Dimensity 1105G. So highest grafik dekat sini korang just boleh dapatkan HDR Ultra. Ultra HD tak support, dan juga korang boleh dapatkan smooth extreme 60fps. Even dia punya refresh rate tinggi tapi tak support smooth 90fps. Mungkin next nanti akan dapat update, tak tahu, sebab ni kan chip baru, biasanya akan lambat lah. Sebab kalau kita tengok dari segi dia punya spesifikasi chip tu, boleh kata agak padu juga. Dia comparable lah dengan Snapdragon 865 tau. Cuma Dimensity 1105G ni saya nampak dia lebih up sikit lah. Macam dia punya binaan tu berasaskan 6nm, lagi kecil lah berbanding Snapdragon 865. Dan yang bestnya lagi, dia support MediaTek Hyper Engine 3.0, yang mana ini memang khas untuk gaming. So kita akan tengok nanti macam mana performance dia. Sekarang ni kita akan cuba aktifkan juga gyro. Kita akan tengok ok tak ok. Untuk audio saya dah setkan yang paling tinggi lah, Ultra sahaja. So kalau korang dah ready, kita akan start ni. Kita akan main map biasa saja. Kita akan main Mirangle kat sini. Ok, auto matching. So kita akan cabut port USB-C dari bahagian bawah. Kita akan start timer dan kita akan start game sekarang. Alright, sekarang kita dah pun ada dekat Spawn Island. So far terasa sangat smooth, sangat laju, responsif habis meja button ni. Kalau bercakap dari segi spek phone ni, untuk screen tu dia just pakai panel LCD lah, bukan AMOLED. Dan dia support 120Hz refresh rate. Untuk emitter sampling rate tu 240Hz. Kejap lagi dia tengoklah kalau ok ke, ada sebarang isu ke, responsif ke, ghost touch ke kan, multitouch ok ke tidak. Kita akan tengok nanti macam mana. Untuk keterangan dia punya brightness tu sekitar 450 nits lah, which is agak ok. Cuma kalau untuk bawah cahaya matahari tu kurang terang lah orang cakap kan, tapi just nice dekat sini tak ada isu. Untuk spotlight, phone ni juga dilengkapi dengan liquid cooling. Dan kalau yang bestnya lagi, phone ni dah ada stereo speaker, tune by Dolby Atmos, memang ok bunyinya, sedap. Cuma kedudukan, kalau nak komplain tu lah kan, kedudukan lubang speaker dia tu, satu di bahagian sini atas ni ok, tapi di bahagian kiri ni, dia macam dekat tengah-tengah bawah ni tau. So kalau korang main tu kadang-kadang akan tertutup lah. So kalau untuk sisi gamer tu agak mengganggu lah lubang macam ni, tapi ok je, tak ada masalah. Dan satu lagi kekurangan untuk gamer tu, phone ni tak ada lubang audio jack geng. So korang kena hadapi lah benda lah ni. Sekarang ni kita akan cuba follow teammate landing mana. Kejap lagi kalau ada isu-isu yang berlaku, saya akan inform. Alright, so kita dah pun landing dekat airport Chinky. So far landing memang smooth gila. Setakat awal ni memang saya terasa sangat-sangat lancar. Tak ada sebarang isu FPS ke, lagging, stuttering memang tak ada. Framing pun tak ada, memang best gila. So kita akan cuba tengok dari segi dia punya gyro sekarang ni. Korang tengok sendiri, gyro tu bagi saya setakat ni memang sangat-sangat accurate, memang sangat-sangat responsif, memang terbaik lah. Untuk button pun boleh kata memang lancar je, memang responsif habis. Korang tengok sendiri. Setakat awal ni saya tak ada apa-apa yang nak komplain lah geng. So kita akan cuba cari kelengkapan dulu lah.
Alright gang, nampaknya sekarang ni kita dah pun PUBG sekitar 1 jam tanpa henti dalam keadaan aircon terpasang. Untuk bateri sekarang tinggal 86%. Untuk bacaan suhu kita akan cuba cek pakai alat kita berapa kita dapat sekarang ni. Kalau di bahagian bawah ni kita dapat sekitar 38 ke 37 macam tu, di tengah sekitar 37. Kalau di bahagian atas ni kita dapat sekitar 39 darjah Celsius paling tinggi. So far masih keadaan normal lagi sebab kita pasang aircon sekarang ni, so memang tak panas lah. Kejap lagi kita akan offkan aircon dan kita akan tengok macam mana dari segi tahap suhu dia lah. So far kalau bercakap dari segi performance dekat sini untuk 1 jam awal ni, segalanya memang terasa sangat-sangat best, sangat-sangat lancar, smooth, memang terbaik lah. Saya tak mengalami langsung lah sebarang isu stuttering ke, start beberapa second ke, lagging ke, framing ke, memang tak ada. Alright, nampaknya ada bom, kita kena lari sekejap. Dari segi gyro pun cantik, memang tak ada masalah. Harap-harap kita tak mati kena bom sekarang ni. Multitouch ok, ghost touch pun saya tak jumpa so far kalau tengok sendiri. Multitouch ok, ghost touch tak adalah setakat ni kan. So far memang tak ada masalah lah, saya tak jumpa sebarang isu yang pelik-pelik lah untuk minit awal 1 jam ni. So kita akan cuba offkan aircon dan kita akan tengok macam mana pula perginya. Alright gang, sekarang ni kita dah pun PUBG sekitar 2 jam tanpa henti dalam keadaan aircon kita dah pun offkan tadi. Yang mana untuk bateri sekarang ni tinggal 66%. Kita dah PUBG sekitar 2 jam, belum sampai half lagi bateri dia. Boleh kata sangat efisien lah chip terbaru MediaTek Dimensity 1105G ni. Untuk bacaan suhu kita akan cuba tengok macam mana bila kita offkan aircon ni, liquid cooling ni bekerja dengan sangat baik ke tidak. So kalau kita pakai alat kita, di bahagian bawah ni kita dapat sekitar 4039, di tengah sekitar 4041 tadi, di bahagian atas ni paling tinggi lah kita akan dapat sekitar 42 darjah Celsius saja. Which is belum sampai tahap overheat, belum cecah 45 darjah Celsius ke atas, which is sangat ok sekarang ni, memang terbaik. Kalau bercakap pula dari segi performance macam mana, ada lag ke, stuttering ke, framing ke, so far memang saya tak jumpa lagi major issue tu, memang tak ada. Cuma saya adalah terasa framing sikit, tapi biasanya berlaku bila tengah bawa kenderaan. Kalau tengah jalan, kalau tengah jumpa enemy memang ok je. Alamak, ada enemy pula, kita kena heal dulu. Alright, so far segi gyro pun ok, multi touch pun ok, touch memang sangat-sangat responsif gang. Alright, kita cuba settlekan dulu. Alright, nampaknya 3 jam dah pun berlalu, yang mana bateri sekarang ni barulah tinggal 49%.
Untuk bacaan suhu, kalau di bahagian bawah ni kita dapat sekitar 39.37, tengah 39.38, di bahagian atas ni paling tinggi kita dapat sekitar 41 darjah Celsius, which is masih okey lagi. Kalau bercakap dari segi performance, dekat sini memang terasa sangat syok, lancar, zero lag, memang sedap gila tanpa sebarang isu lagging ataupun stuttering. Cuma kalau dari segi benda yang saya nak komplain tu, first kali macam korang tahu, phone ni dia punya brightness tu tak tinggi mana, dalam 450 nit. So kalau tempat tu terlampau terang, dia punya view angle tu tak berapa nak shot, tak berapa nak selesa bila kita pandang lah. Dan isu kedua, saya perasan dia punya multitouch tu macam ada something tau geng. Tapi tak ketara lah, kadang-kadang lah saya tak pasti sama ada memang problem multitouch ataupun kedudukan saya ataupun saya punya kuku ke apa, saya tak sure. So sekarang ni kita akan cuba survive lagi dan tengok berapa lama phone ni dapat survive. Layan dulu geng. Run. Alright geng, nampaknya sekarang ni saya dah main PUBG sekitar 4 jam 42 minit. Yang mana bateri sekarang berbaki lagi 10% sahaja geng. So far kalau dari segi ketahanan bateri ni, saya rasa bateri yang ada dekat Poco X3 GT ni lebih tahan lah kalau kita compare dengan Poco X3 Pro. Yang mana Poco X3 Pro walaupun bateri lebih sikit, besar sikit je, tapi yang ni lebih tahan macam korang nampak sendiri. Untuk bacaan suhu sekarang kita akan cuba tengok pakai alat kita. Di bahagian bawah ni sekitar 38, di tengah 39, di bahagian atas ni sekitar 41 darjah Celsius paling tinggi lah kan. Ok, so kalau bercakap dari segi performance, dari segi prestasi dekat sini, segalanya macam yang korang nampak, sangat-sangat lancar, sangat-sangat smooth, tanpa sebarang isu. Cuma kalau korang landing kan, macam dekat bootcamp terlampau banyak player tadi, saya perasan adalah terasa agak stuttering sikit je. Dan untuk isu lain, saya perasan dekat sini memang kadang-kadang saya ada mengalami isu multitouch lah, macam korang nampak sendiri tu kan. Saya tak pasti memang isu phone ke ataupun button saya ke apa, saya tak sure. Ok, so kita akan teruskan dulu gaming kita geng. Alright geng, nampaknya sekarang ni bateri dah pun tinggal 1% sahaja. Korang boleh nampak sendiri dia punya performance walaupun 1% macam yang korang nampak boleh kata masih smooth lagi. Ok lah, just now still boleh main, dia tak ada macam stuttering apa. So kita akan cuba tengok macam mana, kita layan dulu geng. Finally geng, kita punya Poco X3 GT dah pun tamat riwayat mencatatkan rekod 5 jam 11 minit geng. Hasilnya bagi saya, Poco X3 GT ni memang sangat sedap untuk korang PUBG, memang sangat-sangat memberangsangkan. Part prestasi pun tak ada apa yang nak komplain, memang sangat-sangat smooth. Dari segi dia punya suhu pun boleh kata sangat stabil, macam korang nampak sendiri dah tak ada panas melampau macam isu-isu yang ada dekat MediaTek sebelum ni. Cuma kalau yang nak komplain tu macam korang nampak tadi lah, part multitouch tu saya rasa macam agak kacau sikit. Tak tahulah, mungkin disebabkan saya punya setup ke. Memang kalau benda tu memang daripada phone, korang jangan risaulah, biasanya nanti akan ada update untuk fix isu yang multitouch tu macam yang sebelum ni jugalah. So far apa yang saya nampak lah, chip MediaTek untuk kelas flagship ni macam yang kita ada sekarang, MediaTek Dimensity 1100 ni memang powerful geng. Bukan macam yang kita kenal dulu lah. Dan soon katanya akan datang, MediaTek ni akan perkenalkan chip berasaskan 4 nanometer lagi power. So adakah berbaloi untuk korang PUBG guna phone ni? Korang nilaikan sendiri geng. So geng, macam biasa kalau korang suka video ni jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan subscribe. Itu saja racun kali ni, jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.